Manifesto Pakatan Harapan Janji 30 menyebut tentang memajukan ekonomi Bumi Putera dan semua rakyat berbilang bangsa. Menyentuh perkara ini, aktivis dan pengasas Persatuan Kepolisian Komuniti Malaysia, Kuan Chee Heng berkata, janji itu adalah satu lagi retorik dan juga kenyataan bersifat populis semata-mata bagi menarik sokongan orang Melayu. Kalau kita lihat dalam pemerintahan Negeri Selangor selama 10 tahun, kita tidak nampak ada program-program yang boleh melestarikan ekonomi orang-orang Bumi Putera atau anak-anak Melayu tempatan. Jadi saya rasa yang paling penting kita lihat daripada rekod pemerintahan di Selangor sebagai satu penanda di mana janji-janji Pakatan Harapan ini. Karena ini kita tidak dapat lihat apakah penarikan modal ataupun penarikan pelabur asing ataupun apa-apa penjanaan ekonomi berlaku di Negeri Selangor ataupun untuk orang-orang Melayu di mana mempunyai skim hub-hub special untuk orang Melayu. Sebaliknya, beliau berkata janji-janji dalam manifesto Pakatan Harapan adalah janji manis sahaja berbanding janji Barisan Nasional di bawah pimpinan Datuk Seri Najib Tun Razak yang sedang dan pasti dilaksanakan. Kita perlu bandingkan kedua-dua manifesto ini secara terperinci dan juga secara rasional. Dan kita lihat Barisan Nasional mempunyai pandu arah ke untuk mensempurnakan manifesto ini. Tapi sayang sekali bahawa Pakatan Harapan tidak mempunyai apa-apa yang kita boleh pegang untuk janji mereka, di mana kita boleh lihat, kita boleh sokong mereka. Tetapi kita lihat tiada ada kesungguhan dalam manifesto mereka. Hanya bercakap, berjanji manis supaya mereka menang dalam PRU14. Itu saja. Dengan kata-kata berikut, jelas menunjukkan bahawa janji manifesto ini sudah dilaksana oleh kerajaan BN.